Ada kita ada uh, soalan ini. Uh, Okey, sila tunggu. Yang pertama tentang mutamah di Iran. Mutamah Iran mutamah Palestin. Bukan mutamah mazhab Sunni Syiah. Mutamah Palestin. Ia dihadiri oleh wakil-wakil Bergerakkan Islam dan negara-negara umat Islam. Hadir dan satu selok tu duta Malaysia pun nanti. Jadi Syiah lah dia. Tidak. Kita bincang tentang Palestin, tentang Baitul Maqdis. Kerana hari ini tidak ada negara yang berani melawan Amerika ni mereka Iran, dia syiah Jadi sunni tak berani Dan kita kena faham sedikit Tentang latar belakang gerakan Islam Sedunia Bila jatuhnya khilafah Usmania Di awal abad yang lalu Muncul seorang mujadid Jamaluddin Al-Aqsa Yang asal dia daripada Pakistan, Dibuang ke Iran dibuang ke India, dibuang ke Mesir. Masa di Iran dia melahirkan anak-anak murid dia di Iran. Di India melahirkan murid-murid dia di India. Bila dibuang ke Mesir melahirkan murid-murid dia di Mesir. Di Iran munculnya Ayatullah Kashani Pemimpin gerakan Islam di Iran Dia mati Lahirnya Khomeini Anak murid dia Nawak Sapawi pemimpin harakah Islamiah untuk mengembalikan semula kekuasaan umat Islam tanpa mengira mazhab. Asal ini begitu, kena faham. Di India, munculnya Maududi dan lain-lain. Hasil murid-murid Jamaluddin Al-Abqa ini. Di Mesir, Muhammad Abduh, Rasik Ridha dan muncul Hassan Al-Banna. Mencetuhkan gerakan Islam dia Mesir. Di Asia Tenggara dia juga ada Yang belajar India, belajar Mesir Balik Maka muncullah kumpulan-kumpulan Islam Di seluruh dunia Tanpa mengira Mazhab, asalnya begitu Yang laga-laga mazhab ni Penjajah Dan kita kena faham Dalam Islam ni, akidah ada mazhab Politik ada mazhab Pekoh ada mazhab Tasawuf ada mazhab Ada mazhab dia Akidah, saya sebut tadi, mazhab salaf, asyair, rahmat, turidiyah. Pekoh, ini Hanafi hambali, maliki, zahiri dan lain-lain. Politik, Ahli sunnah syiah dan khawari. Ini mazhab politik. Asal begitu mazhab politik. Tasawuf, tarikat-tarikat, macam-macam tarikat. Ini cabang dia. Kemudian politik ni pula berlaku tindah menindah antara satu sama lain. Bila naik Amawiyah, dia menekan ahli bait Ahli bait ni bukan semua Syiah. Bukan semua Syiah. Sebahagiannya adalah ahli sunnah. Guru para imam-imam mazhab, kita kena tahu, hentam Syiah dah kita tahu, tak boleh. Ada yang Syiah, Syiah politik saja, pekahnya tidak. Itu kena faham. Kemudian bila berlaku tekanan Menyebabkan berlakunya Penghijrahan Belajar sendiri Timbul berpuluh-puluh mazhab Syiah puluh mazhab Khawarik puluh mazhab Bukan satu mazhab Ahli sunnah pun Banyak mazhab dia Dan ada mazhab yang ada kitab-kitab fiqah dia sendiri Kitab akidah dia sendiri Mazhab yang ada kitab fiqah Ialah mazhab Syafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki, Zahiri. Khawarij mazhab Ibadi. Ada kitab fiqh dia. Kemudian Syiah, Zaidiyah dengan Imamiyah. Ini ada kitab fiqh dia. Dan ulama-ulama mengkaji kitab fiqh itu. Dengan sebab itu Fahaman-fahaman ada dalam kitab-kitab tafsir dan kitab-kitab hadis Tak dinapikan Ada mereka yang sesat dalam syiah dia sesak menganggap Sayyidina Ali Nabi Quran baru Itu ada Ali sunnah pun ada ayah pain ni besut ah ha. Itu Ali sunnah tu Orang besut ah ha. Besut ahli sunnah tu ah ha. Ayah pain Ali sunnah je ayah pain tu ah ha. Jangan kita baca yang ini Kita baca kita kita fiqah dia Dan sudah ditahkik Dalam sunan sitah Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Abu Daud, Nasa'i, ada 100 orang ulama Syiah dalam sanad dia. Kafir ke Syiah ni? Ah, jangan. Bukhari ambil hadis dia. Dia main. Saleh bin Hai ada dalam Sahih Muslim. Ini Syiah. Jangan. Syiah, syiah politik saja. Fiqh itu lain. Ya. Itu cerita. Ada orang buat kajian. Syiah yang melampau di era ni ada 3% saja. 3% saja. Yang ada melampau. Dengan sebab itulah Malaysia panggil orang orang tadi musabaqah Al-Quran. Jadi Johan pula tu. Ini. Ini kita kena faham. Ini. Syiah pekah dengan Syiah Harakah Islamiah Yang lain. Maka muncul Hasan al-Banna. Di Mesir. Muncul Khumaini. Khomeini berjumpa Hassan Al-Banna berjumpa dengan Khomeini jumpa Hassan Al-Banna Said Khudur dengan Nawak Sarawi dia bertemu sama-sama berjuang Islam untuk kembali semula pemerintahan Islam di mana mengikut politik antarabangsa dunia barat menganggap kalau muncul kuasa Islam sangat bahaya kalau muncul di Turki jadi kuasa besar Mesir jadi kuasa besar Indonesia jadi kuasa besar Pakistan jadi kuasa besar Ini politik Kerana mereka mempunyai Aset Penduduk yang kuat Kalau mereka bangkit jadi kuasa besar Majoriti orang Islam adalah Sunni Mereka biarkan Iran Iran dianggap tidak penting Maka dipelihara Shah Shah dipelihara Segala teknologi, kekuatan senjata diberi pada Shah dalam perang dingin antara Blok Barat, Amerika dan Eropa, Rusia dan China Senjata dilonggokkan di Iran Syah menjadi polis untuk mengawal negeri Arab Ini, itu politik antarabangsa yang kita kena sedar Dia tidak menduga, dia tekan Mesir Dia tekan Turki, tekan Indonesia, dia leburkan Muncul kebangkitan Di Iran, jatuhnya syahiran mengejutkan bila Khomeini menang, apa dia buat? yang pertama, haramkan Israel yang kedua satukan orang sunni dan syiah saya belajar di Saudi masa saya belajar dulu orang syiah pergi buat buat haji dia semaya merasingan dia semaya merasingan popok dia Khomeini mengarahkan supaya Orang Iran semayang semua Dengan ahli sunnah di Masjid Mekah Dia arah begitu Kemudian masih ada ulama-ulama syiah Yang mencaci sahabat Mencaci isteri Nabi Khamenei Yang ganti Khamenei Bagi patwa haram caci sahabat Dan caci isteri-isteri Nabi Dan dia bertindak terhadap orang yang Mencaci sahabat ini Ini tak disiarkan tak disiarkan. Sekarang bila dia bangkit Maka saya menghadiri persidangan antarabangsa di Turki Almarhum Najmudin Arbakan Mengatakan Kalau kamu mahu lawan Israel Kamu mahu lawan kuasa-kuasa barat Amerika dan sekutunya yang bergabung dengan Israel Kamu kena cari lawan dia Siapa lawan dia? China, Rusia dan Venezuela Korea Utara Dia kapit kita lain Dari segi strategi politik Kita cari lawan dia Untuk lawan kuasa yang lebih besar Maka beberapa negara mengambil pendekatan Malaysia tak berani ha? Negara kecil Adil tak boleh Amerika sangat kuat Hera mengambil pendekatan ini dan terus berjaya memajukan teknologi dia sehingga teknologi dia mengatasi teknologi barat sekarang ni teknologi roket pertanian segala-galanya mengatasi boleh lawan dengan barat dan dia buktikan membantu Hamas Hamas ni sunni ke syiah? sunni tak sunni jihad sunni ke syiah? sunni Hezbollah siang dia beri senjata dia beri senjata kepada Hamas beri senjata pada tahun sejahat saya sebab sededah malam ini walaupun saya tahu patut tak beritahu beri senjata pada Hizbullah ha? dan senjata ini tak boleh dilawan oleh Israel segala senjata yang mereka gagal menghadapi ini sekarang bagaimana senjata ini lalu ke mana lalu ke Yaman Lalu ke Sudan, lalu ke Mesir, lalu ke Syria, lalu ke Iraq. Caranya kacau kan negeri ni. Dihuruharukan Mesir, dihuruharukan Yaman, dihuruharukan Sudan, dihuruharukan Syria, dihuruharukan Iraq. Caranya apa? Caranya yang pertama mazhab. Kata kesinja, kata gondola ras, Sunni kena lawan Syiah. Maka kami sanggup tolong. Maka bangkitlah gerakan untuk lawan Syiah di Syria. Lawan Syiah ni, lawan ni, lawan Kurdis. Kalau tak ada Syiah lawan Kurdis. Lawan. Sanggup bagi senjata untuk mencetuskan peperangan proksi ataupun al-harbil wakalah. Saya terpaksa pesanggah politik saya sikit. Ha? perang menjadi wakil dengan mereka membekal-bekalkan senjata kepada ini termasuk Afghanistan mereka yang buat Taliban mereka yang buat ISIS mereka yang bagi senjata ada anak-anak muda kita yang gila-gila nak berjahat ni pergi boleh pistol, boleh senapang M16 suka sangat cukup dah boleh kereta kebal Amerika punya senjata apa? Roket Tomahawk macam-macam nama. Boleh tembak 2,000 km. Boleh tembak 5,000 km. Boleh tembak ini. Taliban di Afghanistan tujuannya untuk sekat mujahidin. Menubuhkan negara Islam. Taliban bangkit. Taliban ni Taliban. Budak-budak pondok. Mana Taliban ni? Budak-budak pondok yang tak mengaji tinggi. ah ha? Semangat tinggi. Dia pergi senjata. Suka sangat. Maka Taliban dengan Mujahidin Menang Taliban Bila Taliban tidak berfungsi lagi Dia hantar rakyat berkapal Hantar Hapuskan Taliban Dia ambil alih latih orang dia ISIS pun sama juga Boleh habis peranan dia bunuh Baghdadi Bunuh ni Letakkan orang dia Sekarang ada tentera Amerika di sepanjang Iraq dan Syria Kerana dia kawasan minyak di situ Ha? Ini strategi kalau Israel tak selamat di sini ada kedudukan dia untuk selamatkan Israel. Ini kita kena faham dari segi kedudukan antarabangsa. Caranya ialah gunakan kaedah Sunni lawan Syiah. Bila berlaku perang Teluk yang pertama. Saddam menyerang Iraq di masa itu. Saya mendengar interview duta Iraq di Tehran oleh TV Rusia. Saya dengar TV antarabangsa ni Sekarang ni ada internet Interview antara TV Rusia dengan Duta Iran Di zaman Shah Mereka membuat ramalan Revolusi Islam Di Iran akan menjatuhkan Shah Mesti cari penyelesaian Untuk selamatkan keadaan Kalau di Mesir mereka berjaya Kalahkan ikhwan dengan tentera negeri lain gunakan tentera untuk sapu ikhwan. Di Iran macam mana nak buat? Gunakan komunis. Gunakan tentera. Tetapi orang Iran ni dia cerdik. Cerdik orang Iran ni walaupun dia Syiah memang dia bijak orang Iran ni. Ha, dia orang dia bijak-bijak. Sebab itu kalau saya baca surah Jumaah. Surah Jumaah. Wa akharuna min dunihim. Dan surah Muhammad dan kaum yang lain yang akan mengganti kamu. Ada hadis dalam kitab kita tafsir. Sahabat tanya manhum ya Rasulullah, siapakah mereka? Masa itu Salman Farisi ada dekat Nabi. Nabi kata innahum min qaumi hadha. Mereka kaum ini. Lau kan ad-din bi as-suraya, lana lahu rijal min al-furs. Kalau agama tu di Persia, golongan ini akan menegakkan agama. Ini Nabi sebut dalam hadis. Kemudian balik pada temu ramah duta Iraq di Tehran dengan TV Rusia. Kami perlu mencari orang yang sanggup menyerang Iran kalau berlaku revolusi Islam. Iraq lah yang paling sesuai. Jumpa dengan Presiden Ahmad Hassan Al-Bakar. Presiden Iraq di masa itu. Al-Bakar kata, saya tak sanggup Hal perang rakyat Iraq menimpa bala dan bencananya, saya tak bersedia. Jumpa Saddam. Saddam kata dia bersedia. Maka dia gulingkan Hamas Bakar, dia naikkan Saddam. Ha? Revolusi berlaku tahun 29. Lepas itu, Rusia menawan Afghanistan. Ha? Saya ingat, saya Melayu yang tak lupa. Rusia terus lawan Afghanistan. Ha? Kemudian, Saddam menyerang menyerang Iraq semua negara Arab menyokong sokong Saddam ini bahaya Syiah ini bahaya Syiah serang walaupun Khomeini kata kita lawan Israel hentikan mazhab lawan Israel hentikan mazhab kita ini bahaya Syiah serang ha? oleh kerana senjata mereka banyak tu logo banyak sana dan orang Iran ni berani Sanggup mati Sejak dia banyak Gagal Saddam Hussein guna senjata untuk Selangkuit Untuk dapat minyak banyak lagi Akhirnya Saddam Hussein dihapuskan Masa itu kita menyokong Iran Pah menyokong Iran Rakan-rakan Arab kata Ini syiah Pah jadi syiah Tidak bukan syiah Ini peraturan politik yang kita faham Tidak Peraturan politik yang kita faham saya pergi ke Geneva, berjumpa dengan Doktor Syed Ramadhan Menantua Saat Lebana Beliau mengatakan Saya sebagai seorang tua Yang faham politik Saya sangat sedih Bila rakan-rakan Daripada ikhwan Menyokong Saddam Pergi Muqtama di Saudi Saudi bagi beg samsonet Satu seorang Terus siah ya, kafir Dapat beg satu beg samsonet. Dia kata kat saya Berapa harga baik tu saya tak tahu Dapat itu je Jadi kami ada sikap kami sendiri dalam masalah ini Kemudian bila Saddam Menyerang Kuwait Amerika menyerang Saddam Masa itu kami menyokong Saddam Kerana lawan Amerika Ini politik Kita tak setuju capa tangan Amerika Tak setuju Dan kami buat romongan. Pimpinan pergerakan -pimpin Islam buat romongan, saya ikut romongan itu. Berjumpa dengan Saddam, berjumpa dengan Ayatullah Khamenei, Rafsan dia berjumpa dengan Raja Pahat, berjumpa dengan Raja Hussein, berjumpa dengan Raja-Raja, berjumpa dengan Wak Sharif minta jangan undang mereka datang. Selesaikan sendiri masalah kita, umat, masalah umat, bukan jepuk asing. Jangan begitu. Ini. Ha, saya pergi ke Saudi, saya masih ingat lagi. Mari seorang pensyarah Tak boleh sebut nama dia lah Pensyarah orang akademik lah Dia mengiringi saya Melawat Saudi Dia kata Ustaz Kita mestilah Kena minta mereka tolong Untuk lawan Saddam Saddam ni bahaya sekarang Saya, Kalau kita mengaji ilmu pekah lah Kalau pencuri datang Nak masuk rumah kita kita tak mampu nak lawan ada jarak sebelah tu Yahudi kita minta tolong dengan yang Yahudi ni untuk lawan pencuri ni ha, apa salahnya nak lawan pencuri masuk rumah kita saya kata kamu minta tolong dengan perempok nak lawan pencuri mereka perempok datang saya kata begitu ha, bagi pak, itu salah lebih bahaya lagi ini tidak boleh tapi mereka tak dengar cakap tak dengar berlakulah Irak dimusnahkan Saddam dibunuh hancur leburan mereka cabut tangan sehingga hari ini kemudian cetuskan huru hara di Syria cetuskan huru hara di sini huru hara di sana ha? saya dilantik menjadi naik presiden persatuan ulama dilantik saya tak hati mesyuarat tak hati muktamak pakai telefon je ustaz terima jawatan ni saya kata boleh terima saya siapa salah carilah orang yang layak ustaz kan tak apa saya terima saya terima jawatan ni saya terima jawatan ni Kemudian bila saya pergi ke Iran, ulama-ulama Arab ni tak setuju saya pergi ke Iran. Tak setuju. Iran ni Syiah. Tetapi orang-orang sunni di Iran itu tak saya pergi. Orang-orang sunni di Iran. Ada 30 30 orang sunni di Iran. Kebetulan pilihan raya di Iran jadi ceramah dah panjang. Pilihan raya di Iran ha? memenangkan Hasan Rohani 30% Sunni ni. Jadi undi penentu menang dia. Ustaz kena pergilah ke Iran. Saya pergi ke Iran. Lalu rakan-rakan dalam satu ulama mengapa pergi hadir di Mutama Syiah? Bukan masalah Syiah ni masalah politik yang saya faham. Ini masalah politik kena begitu tak boleh. Ha? Di masa itu kotor. Kotor menolong untuk membantu perang di Syria. Qatar ha? menolong. Turki juga menolong. Turki juga menolong. Ha, ini kerana Sunni Bila tentera nak guling Erdogan, didapati Amerika di belakang, beberapa negara Arab di belakang, Erdogan pun paling tak ada. Paling tak Tidak lagi mendukung ha, apa yang berlaku ini. Qatar juga sokong Turki berbaik dengan Iran. Jadi begitu. Oh, rupanya begitu. Ini politik. Balik pada mutama yang saya sebut tadi. Sebagian besar yang hadir Mutamah itu ialah pejuang-pejuang Palestin. Bahkan pemimpin Palestin untuk nak beritahu Ismail Haniyah terpaksa daripada Ghazah pergi ke Mesir nak minta visa. Nak pergi mutamah ni. Biarlah Mesir marah pun. Saya nak dedah you meletakkan syarat awak boleh keluar tapi jangan pergi Qatar jangan pergi Iran jangan pergi Turki tak nak pergi mana semua negara lain kalau pergi kena tangkap ini dia ni ini suasana kita hadapi pada hari ini jadi sekarang kita kena sedar bahawa masalah Sunni Syiah ni bukan satu masalah yang tajam sangat masalah kita nak lawan Israel. Saya menyertai rombongan jumpa dengan Hasan Rasulullah Syekh Agung Hizbullah bersama dengan Dr. Yusuf Kartawi bersama dengan Mosin Awaji Dr. Mosin Awaji daripada Saudi kena tangkap dan dalam penjara daripada Algeria kami berempat pergi berjumpa dengan Hasan Rasulullah jumpa untuk menyokong Hizbullah melawan Israel Sultan Usullah kata Kami sedih, kami lawan Israel say. Tapi rakan-rakan sunni tuduh kami ni kapi lah Syiah ni kapi macam-macam Beginilah Mari kita lawan Israel dulu Lepas tu baru lawan, lawan Syiah ha. Dia kata okay. ke Mari kita lawan Israel dulu Lepas tu bunuh kami Syiah ni ha. Baik terperang Ini Lepas tu kita hadap Israel dulu Ini Ini kena faham yang suruh lawan Syiah ni Amerika, Henry Kissinger, Condoleezza Rice, Colin Powell, Bekah jenderal Amerika. Mana akan Arab supaya lawan Syiah, kami sanggup tolong orang Sunni. Lepas tu barulah kerajaan. Lepas tu barulah Syekh-syekh bagi petawa. Ustaz-ustaz sini pun ikut Syekh di sana. Ini. Ini kerana tidak memahami dan mendalami pertautan politik antarabangsa. Apa yang menarik ialah Orang Syiah selepas revolusi Di era Mereka beristihak sendiri Mereka tubuh majlis ulama Yang beristihak Buat pilihan raya Nak pilih presiden kena pilihan raya Nak pilih ahli milih syurah Mesti dipilih melalui mesyuarat Ini bukan mazhab Syiah ni Dia sudah balik pada Sunni Saya bimbang Doktor Syekh Halim tahu Mesir sejarah dia Mesir ni sebuah negara Syiah. Ini peti Azhar ni dia Syiah. Buat Azhar tu nak siapa Syiah? Mesir jadi Sunni. Mesir Dari Syiah jadi Sunni. Saya takut bimbang era ni bertukar jadi Sunni. Kita jadi apa? Kita jadi apa tak tahu. Akan bertukar jadi begitu. Ini sebab sangat politik dunia akan berlaku begitu. Tidak mustahil akan berubah jadi begitu Kerana mereka mengkaji Kitab-kitab polisi Untuk membuat perubahan dalam negara mereka Saya siap padang satu soalan Ya, yang penerapan Quran. Ha.